Iya. Kayak kerapu lagi tuh. Iya. Iya. Banyak senyum. Mantap. Jaket. Jaket campak ke air aja. Kalau tak kuat nyerah aja, Mas. Kerapu lagi, besar nih. Kerapu. Kalau tidak 2 ekor, kerapu ya. Kendor ya kak. Timbul ke sini kerapunya. Jangan masuk dalam ah. Nah. Oke, ada. Oh, angkat lagi. Walan locia lah. Belakang lagi strike. Lanjutkan dulu. Ikan makan lama. Saya pun pegang. Pegang mudi. Biar sana. Nah. Cucunya. Ya, ini cecet, bukan cucu. Kalau cucu masih besar. Wih, wuh, Angkat tuh. Yang baby bawah tuh angkat ya kak.